budak di gua ikeh. Okey, sekejap lagi kita akan masuk ke dalam gua. Sambil-sambil tengok lagu mana gua ikeh. Dia pula sambil-sambil kita bergambar. Okey, awak bukan setakat tengok saja. Awak tengok. Okey, awak akan sipir dalam minda awak. Okey, cikgu balik ke sekolah. Cikgu akan tanya awak apa-apa awak. Mari dabur gapo awak tengok. Nama cikgu tanya soalan jawapan tidak ada kokak-kokak-kokak. Okey. Cara rekanya, utama sekali jaga keselamatan. Dan yang kedua, kebersihan. Kebersihan tu lagu mana? Okey, macam ting-ting air, sapo-sapo, supi-supi kat sedih ke apa, sila buat dalam tu sapo. Sekiranya habislah deh. Jangan duk main bam-bam-bam-bam-bam. Pasal kita pun ada penguat kuasa. Dia akan sambil popok awak. Nampak tu penguat kuasa tu. Tengok tubuh besar tu. Kita pun tak tahu.